Hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. So hari ni kita akan buat eco shop haul. Tadi Fiza pergi eco shop dan beli beberapa barang lah untuk dekor, sambung dekor sikit. Sebenarnya dah siap, dah habis dah dekor, tapi sebab ada duit lebih sikit, so beli je barang-barang apa semua ni dekat eco shop. So Fiza beli barang tak banyak pun, dalam 10 barang macam tu. So first item, Fiza beli satu lagi agar ni. Macam hari tu Fiza ada letak kat situ untuk letak skincare apa semua kan, letak skincare serum apa semua tu dalam agar ni. Fiza tak beli skincare organizer tu sebab skincare Fiza kan sikit, so tak pakai skincare sangat. So yeah, beli harga ni je lah RM2 daripada bazir duit dan beli skincare organizer yang RM340 kat Shopee tu. So better letak yang ni besar juga. Lepas tu harga ni boleh juga buat as a toiletries yang letak shampoo apa semua tu kan, kalau pergi asrama apa semua. Lepas tu kita beli ni harga untuk letak macam tudung ke apa kan, benda kecil-kecil tu. So letak dalam drawer, boleh kemas sikit. So kita beli dua ni. Besar jugalah. Okey lah, RM2 satu. RM2. Tu next item kita beli ni. Alas kaki. Alas kaki untuk letak depan pintu. Untuk letak depan pintu. Dia tak ada warna yang cantik. So kita ambil je lah warna ni. Dia suka yang gebu-gebu. So ambil gebu-gebu punya. Dia tak ada warna. Dia ada macam-macam design, tapi yang gebu tak banyak colour. Dan colour ni je colour yang lembut sikit. Yang lain tu macam bold punya colour semua kan. So sebab Fiza suka colour lembut, so yeah, ni Fiza ambil yang ni. Lepas tu next item beli ni bakul. Bakul sampah. Dia kan bakul sampah tadi macam bekas. Fiza nak buat as a bakul sampah lah. So pink juga, sebab memang campur-campur warna sangat. Mana ambil colour lain, tapi ada colour pink dengan apatah, macam tak masuk lah. Macam saya campur banyak-banyak colour tak cantik kan. So kata ambil pink juga, agar pun pink kan. Lepas tu Fiza dah beli ni, apa panggil, plastik sampah. Plastik sampah yang berbau punya. Berbau yang wangi. Yes, pasti wangi. Dia ada lavender, lemon, serai, strawberry. Yes, dan apple. Fiza ambil apple. Dia tak buka, even tak buka lagi plastik dia pun dah bau dah apple dia. Kuat jugalah. Dia tak ada kuat sangat, tapi okay. Lepas tu next item Fiza beli, Fiza terjumpa ni, facial washable tissue. Kiranya kita boleh guna untuk lap kan, lap meja ke lap rock kan. Lepas tu kita boleh basuh, sidai and boleh guna balik. Tapi tak tahulah dia boleh guna berapa kali. Kiranya boleh guna berapa kali sebelum buang. Tapi berbaloi lah, for me berbaloi. Facial washable tissue, yes, this one. Tu, this one Fiza beli. Ni bekas kaca. So Fiza beli untuk letak apa ni, tisu cotton pad untuk susu dalam ni, cat cantik. Lepas tu next, last one kan, tak banyak pun Fiza beli ni sebab penampuan ni comel. Mak ni comel gila. Saya ambil satu walaupun dia bukan room punya. Cantik, comel. So bolehlah untuk acah-acah minuman bilik kan. Sampai sini je eco shop haul kali ni. Sikit je kan, sikit gila. Lepas nanti kita buat eco shop haul yang lain pula. Room decor tak buat dah. So memang dah selesai dah. Dah menggunakan duit dengan sehabis mungkin untuk room decor. So this is the last one untuk room decor untuk tahun ini. Okay, thank you so much for watching. Jumpa lagi dalam next video.